caiu. Uou. Oh. Ah. Kurang nengah. Lele. Koyak. Kruwalo. Ning sana pandesi. Ning sana pandesi mun kene. Ini kocok dekat jenim ya. Ui. Di sini kene. Ah, coba won. Hah? Wah, dalam lah. Kru ah, mun punya kru, kru. Oh. Ni mah. Kru ya dak. Hmm? Ini dia buat tak. Ini juga tadi. Nada. Ini nak apa? Ya koyak. Kita kena ke kadak ni kah? Ada sangkut. Oh, ini. Aduh, senang apa ni? Banyak kiyong lah. Ah, di sana itu ada kata banyak. Itu orang kata ada di sini. Ini kan berjalan. Lumbung bos, jala bos. Ah, ikan haruan banyak bos. Thank you.
Kada gerah. Oh. Hei. Sopo teh? Jauh bos, jauh dah. Nih, dekat lumbung, taman nih. Kurang jauh dah. Itu apa banyak tepas dalam kau punya jalan tu. Pandolnya tu kurang panjang. Kurang cepat ki. Kalau itu satu kaki tu. Wow, neng senang pantesi. Jalan dekat lumbung bosku, cari ikan nih bosku ya. Nih. Lumbung, dekat lumbung ni dekat Malaysia ni bos. Bandar baru bos, tempat bos. Wah, tu kawan kita tu dua orang tu. Beni tengah pun sejeraja. Ki. Ki. On? Okey bosku, lanjut.